cari hotel, anda pening nak fikir. Nak bercuti tak cukup bajet. You are so stupid. Bandingkan harga kami dengan Trivangi akan membantu anda untuk bercuti ke mana saja tempat tak pernah anda pergi. Ingat, bandingkan harga kami. RM1, RM2, RM3, abah kau. Kita akan bercuti. Ingat hotel, ingat Trivangi. Vanikum. Muni. Vanikum va, vanikum va. Melayu. Saya Saleh. Saya Kaibaha. Oh, Kaibaha. Okey, sekarang ni awak nak pergi bercuti. Ya, saya nak pergi bercuti. Dah kahwin? Dah. Kalau bercuti nak pergi honeymoon. Tak nak. Kenapa? Kami dah pisah tadi dah. Tak nak, saya pergi solo. Oh, pergi solo. Anda boleh pilih hotel-hotel yang ada dekat sini. Cantik. Ni semua tak nak. Habis nak yang mana? Ni semua berhantu. Saya nak yang luar biasa. Oh, tapi hantu kalau jumpa hantu ni tak takut. Oh, jangan risau. Okey, sekarang ni berapa bajet awak? Bajet saya dalam RM50. RM50? Ha. Saya akan pastikan dengan Trivangi. Yes. Awak bercuti ke tempat yang tak pernah awak pergi. Cantik. Awak nak tempat yang macam mana? Saya nak tempat yang gunung-gunung. Oh, mesti awak suka hiking. Yes. Ada meriah. Betul. Sunset. Yes. Kat mana je? Batu Cave. Okey. Kenapa awak tak suka? Tak nak. Okey. Berapa bajet awak yang betul? Tadi RM50. RM60. Ada tempat untuk awak. Ada. Okey, awak nak pergi mana? Sejuk pula. Sejuk? Mesti sejuk. Nak selimut. Betul. Tempat tu private. Betul. Security yang jaga. Yes. Kat mana, cik? Bilik mayat HKL. Okey. Cik. Kenapa? Saya belum mati lagi tau. Awak faham tak iklan saya? Iklan? Awak tengok tak iklan saya tadi? Saya tak sempat tengok. Itu sebab awak stupid tak tengok. Sekarang ni saya tunjuk balik awak tengok. Pergi sana. Oh. Aduh, semua nak kena tunjuk balik iklan. Music. Anda mencari hotel? Nak pergi bercuti pening kepala? Tak ada bajet nak pergi bercuti. You are so stupid. Dengan Trivangi, kita akan bawa pergi bercuti ke tempat yang tak pernah anda pergi. Bandingkan harga kami. RM1, RM2, RM3. Dengan Trivangi. Ingat hotel, ingat Trivangi. Faham iklan saya? Faham. Okey, sekarang ni macam mana? Saya nak cuti kat tu. Okey, macam ni cik, kepala banang kau tu. Bukannya tempat. Dia macam saya malah awak. Macam kau ni memang kepala banang. Oh, mencarut. Alah, ingat tempat tadi. Okey, sekarang ni cik nak pergi tempat macam mana? Okey, tadi sejuk dah. Jadi saya up sikit harga saya. Berapa bajet? RM168. Memang terbaik. Betul, cik. Okey. Saya nak yang ada lampu. 24 jam berlampu. Betul, cik. Yes, yang tenang. Betul. Kawasan berminyak. Memang betul. Kawan, cik. Kawan. Rumah Urut Bukit Bintang. Okey. Apa, cik ni? Kenapa? Cik ingat saya buat macam tu ke? Janganlah marah. Cik, kalau cik nak pergi tempat tu? Saya tak nak pergi. Habis tu cik nak pergi mana? Saya tak faham kenapa awak marah-marah saya. Tak, cik nak pergi mana kalau cik dapat bercuti? Saya nak pergi Australia. Australia? Cik tak faham pakej kami ni. Cik tengok dari iklan tadi? Saya tak sempat nak tengok. Itu masalah cik. Cik buat iklan, cik tak tengok. Habis macam mana? Cik duduk situ. Itu macam ni. Saya buat. Cik duduk. Music. Mencari hotel. Pening nak fikir. Wow. Tak ada bajet nak cuti. You are so stupid dumb. Dengan Trivangi, anda boleh bercuti ke mana tempat yang suka. Faham? Ha. Okey, kalau macam tu saya dah tahu saya nak pergi bercuti ke mana. Kat mana, cik? Kalau macam tu saya tak cukup bajet. Okey, bajet dia berapa? RM90. Boleh. Kami ada beratus. Wow. Kat mana? Saya nak tempat tu dia pedalaman. Pedalaman? Lagi? Tenang. Sedalam-dalamnya. Ada, cik. Ada. Dekat mana tu? Lubang kubur. Tempat cik nak mampus. Ini dia kubur putih.